Assalamualaikum semua sahabat-sahabat pagi. Sekarang pukul 12:30 hari. So plan hari ni nak pergi rumah Villa dan Adama. Jom kita pergi. Jom kita terjah. Okay. Assalamualaikum semua, Villa. Ha, tengok siapa ni? Mak Villa ni. Kak Ngah tengok ni. Ha, ni siapa ni peminat Kak Ngah? Mai cari Kak Ngah dari pelik Kak Ngah. Kak Ngah tak ada. Okey, nanti kita boleh join sekali ya. Okey. Ni mak nak bagi makan nasi lagi ni. Sampai petai Kak Ngah ni peminat dari jauh nak makan sampai petai. Okey, jumpa lagi. Bye. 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 Okey, hari ni kita main makan nasi ni. Orang jamu nasi. Tengok. Ada sambal petai. Ini tak boleh tahan ni. Villa. Mak Villa buat sambal petai. Tengok. Ni ha, sambal petai. Okey, lepas tu ada kari. Kari daging. Haa, sempoi ni. Villa tak ada tu lah. Ni ha. Lepas tu ni. Nasi seperyuk buruk. Haa, tu. Okey, Mai, Rizal kita makan sekali sini. Tak ada Villa pun tak apa, Mok Villa ada. Ha, Mok Villa ada. Ha, ni. Okay. Lo tak makan si? Mai makan lah, sebab ramai petai. Tak boleh. Oh, makan. Oh, no, tak. Eh, mentah pun tak ada mentah. Mentahnya. Ada ambil tapi tak apa elok ke, tak apa? Tak apa elok. Dia peminat. Dia peminat mentah pula baru tu lah dia. Yang masak dia tak makan. Oh. Saya tak apa saya ni. Yang ni makan. Kalau apa yang tak makan. Ya, nak rasmi sikit dah. Makan betul. Yang lain nak tengok. Ha? Tengok. Aduh kesian. Main makan ni apa nama? Afira? Afira? Afila. Fila. Afifa. Afifa. Afila. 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 Tapi ada ada air juga. Afifah. Afifah. Ha, makik. Mari duduk sini. Afifah. Ha, tengok ni, petai. Nampak dia petai, petai. Elok ni. Ha, macam tu lah. Sekat. Ha, mai. Apa benda ni? Boleh, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Macam 10 tahun dah berdami ni, tengok ni. Oh, elok lah. Ni apa tak elok? Tetamu ni, tetamu. Tetamu, Mai. Jauh dari pelih, cari Villa. Villa tak ada, tak apa. Mok Villa ada. Mok Villa ada, tak apa. Haa, Mok Villa pun famous juga ni. Bapak ada. Bapak di belakang tabir. Okey. Bumpung pula bang, jadi makan. Dok memang memang rasa nak dah tak makan lagi. Ha ha betul. Memang, oh selalu kena makan. Ha ha. Macam tak tahu pula ni. Tahu lah. Ada. Sedap. Kuah kuah. Kami ni makan kuah. Nak sama. Saya tak kuah lah. Tak mau lah. Saya kalau nak hilmak pagi lah. Tak minat kuah. Hanya ajak saya sampai. Saya nak makan dengan Mok Villa, dengan Villa dan Villa tak ada. Memang alhamdulillah. Tak apa, tak apa. Okay? Huh? Okay guys. Okay. Jangan lupa like, comment and share. Dan don't forget to subscribe my channel. Liza Surfing. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Apa nak cakap lagi? Nak cakap apa? Tengoklah video ni. Sokonglah. Dia pun kawan Kak Ngah juga. Kawan Villa Amir. Dia bersinar jauh. Nak jumpa Kak Villa. Tapi Villa tak ada. Tak apa. Mok Villa buat dah macam ada Villa. Macam ada Villa lah. Mok Villa pun macam Villa. Pupek juga. Nah. Kita sama. Okay. Jumpa lagi. Okay. Bye.